Persatuan Bola Sepak Malaysia AFM sahkan empat perlawanan Piala Malaysia yang dijadualkan pada Sabtu 3 Oktober lalu ditunda atas dasar keselamatan pemain susulan bacaan Indeks Pencemaran Udara IPU di tahap berbahaya. Empat perlawanan itu membabitkan dua saingan di Lembah Kelang, PDRM bertemu Pahang di Shah Alam, PKNS menentang Pulau Pinang di Selayang dan ATM Sarawak di Paroi. Terkini aksi JDT2 yang menerima kunjungan Terengganu di Pasir Gudang turut akan ditunda dengan bacaan IPU di kawasan itu. Tidak menampakkan pengurangan daripada bacaan 120. Cuma seperti mana yang kita faham masalah Jerebu ini, kita tidak boleh membuat ramalan awal. Belum ini PNS nyatakan kita memberikan kuasa kepada pegawai perlawanan untuk membuat pemantauan dan melaporkan kepada pihak Rusia tentang status mana-mana binium. Dan kita dapati keadaannya rasanya semakin bertambah teruk. So, pegawai perlawanan boleh mencadangkan untuk perlawanan itu dibatalkan atau ditangguhkan. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif FMLLP Kevin Ramalinga menegaskan pendekatan untuk menunda perlawanan mengambil kira faktor keseluruhan. Kemungkinan besar tarikh pindaan bagi aksi pusingan keempat Piala Malaysia ini akan dijadualkan semula selepas kem latihan pusat skuad kebangsaan. The match commissioners were duly advised that even if the IPU is lower, but the actual condition in the stadium is hazardous, please postpone the game. So as you can see, we have four postponements today, so they've taken the rule very seriously and they've done what's best for the players and the fans.